Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT membuat satu penjenamaan semula ke atas 5 pasukan di bawah kelolaannya bagi menghadapi Liga Malaysia 2018. Presidennya, Dato' Sri Ahmad Razi Abdul Rahman berkata, 2 pasukan utama akan dikenali dengan nama baru itu, Terengganu FA akan digelar dengan Terengganu FC 1, manakala T-Team ditukar menjadi Terengganu FC 2. Tambahnya, Terengganu FC 1 akan dijadikan sebagai pasukan utama yang akan beraksi dalam saingan Liga Super dan bakal diperkuatkan pemain terbaik dan berkualiti dalam skuad penyu. Jadi yang paling penting adalah kita nak FC 1 ini adalah best among the best, yang terbaik daripada yang terbaik. Maka Terengganu FC 1 ini akan memilih daripada yang terbaik daripada pasukan Terengganu sebelum ini, pasukan apa nama ni Tinting yang terbaik di, dan juga kepada pasukan-pasukan yang lain, dan termasuk juga kita akan dapat ambil daripada player-player import, termasuk import dalam negara dan import luar negara. Maka itulah keputusan yang telah kita buat, dan kita akan beri sepenuh apa nama ni perhatian dan sepenuh pengukuhan kepada FC 1 ini. Dan di samping itu kita akan buat persediaan untuk FC 2 ini untuk sebagai feeder, untuk membuat persiapan kepada melatih pemain-pemain yang kita ambil daripada yang tim ketiga, keempat dan kelima. Beliau berkata demikian semasa sidang media selepas Majlis Kongres Tahunan PBSNT 2017 di Primula Beach Hotel hari ini. Tambahnya, bagi persiapan pasukan Liga Super Terengganu 2018, PBSNT telah memberi kepercayaan sepenuhnya kepada Haji Irfan Bakti Abu Salim sebagai ketua jurulatih merangkap pengurus pasukan selepas berjaya mencapai sasaran membawa Terengganu layak ke Liga Super.